Assalamualaikum, saya Syahziri daripada Kumpulan Rosino dan juga Sessionist untuk Kumpulan Kroma. You are now watching Mental Health Movement Channel. Okay, first kali, kalau still ingat lagi, first riff yang hang pernah dengar dalam selama hidup lah. Selama hidup, yang first riff yang memang terlihat melekat, rasa okay. Macam nak main gitar. Macam tu lah. Punca lah. Punca. Ingat lagi? Punca main gitar. Okay. Kumpulan SYG. Lagu orang timur. Sebab apa? Pick slide dia. Okay, kita pakai distortion sikit. Lagu orang timur kan? Paling seronok yang last sekali, dia bila lambat sikit. Biasalah zaman tu, kan? Lepas tu, dia punya lagi satu. Ada lagi? Ya, ada lagi ni. Untuk lagu ni juga ha? Dulu buat kat gitar kapok je. Kita panggil harmonik kan? Haa, kan? Ini kalau dapat buat zaman tu lah. Zaman tu kalau dapat buat, bangga sangat lah. Satu kampung je kita lah. Oh, bangga boleh buat. Okay. First riff, lagu ni juga. Okay. Lagu ni lagu juga. Lepas tu, tak silap. Lagu 60-an? Cerita lah sikit. Macam mana boleh belajar lagu tu, siapa ajar semua. So lagu ni masa ni abang lah. Lagu Kenanganku, lagu Jeffrey Dean, Datuk Jeffrey Dean. So lagu ni kenapa boleh belajar lagu ni? Dia sebenarnya saya main untuk bass. Saya main untuk bass. Sebab waktu tu kecil ni, lebih kurang macam 10 tahun macam tu lah. 10 tahun macam tu, pergi rumah pakcik. Lepas tu cakap, sedap sangat lah. Dia punya bunga macam ni, dia panggil bunga kan. Yang tu jadi seronok main tu. Sebab asal daripada main bass. Lepas tu bila dah lama-lama, so teringin berubah pada gitar, then so riff ni masih lagi menjadi kegemaran sehingga sekarang. Kalau ada orang nak main lagu 60-an lah. Kalau okay. Rosino banyak main rock kapak lah. Banyak main antara rock kapak lah. Lepas tu memang ada juga main Bang Duit Kahwin pun memang ada main. Paling banyak riff favorite lah yang duk main selalu. So lagu ni semua orang kenal lah kan, semua orang tahu. Lagu wajib lah kalau kata rock. Kalau main rock ni, lagu Lavender ni memang tak sah lah. Lepas tu lagu-lagu May, lagu May, itu lagu-lagu slow rock lain pun banyak agak lah. Slow rock tak apa lah, tak ambil lah banyak. Slow rock yang paling Boleh pukul. Paling kata orang kalau tak main tu berdosa lah kan. Tadi tak main. So bila dah melangkah masuk zaman Rosino kan, dah ada orang kata lagu sendiri kan. Dalam lagu Rosino tu, antara top riff yang lagu-lagu Rosino yang hang prefer lah. Yang selalu main ke ini era favorite lah. Dia ada era demo. Zaman demo Langkah Mulaan. Itu EP Langkah Mulaan, demo Gembita. So masa Langkah Mulaan
langkah mulaan. Kita salah lah bunyi. Kita nama tajuk sekali. Jadi salah kan. Lama tak main. Ini lagu-lagu penganas. So ni zaman EP. So zaman bila dah nak langkah ke album, riff yang paling selalu dibawa kalau main live wajib lah kan, intro lagu dulu juga kan. Ini memang riff ni saya cipta dan drum feel dia memang daripada arwah sendiri. Tiap kali punca cipta sebab riffing ni sendiri juga ada sesuai untuk melatihkan jari. Dulu kelemahan dia saya tak boleh nak buat upstroke. Okay. So ni memang saya sangat payah. So terciptanya riff ni waktu tengah-tengah nak set up barang nak jamming. So saja je main jadi. Asalnya pattern ni je. Okay. Asalnya pattern ni je. Lepas tu modify sikit sebab dah tahu scale. Main di mini sikit. Tambah mini. Pun nak di mini lagi. So banyak. Dia muntah di mini. Macam tu lah. Okay, ada lagi riff Rosino yang hang rasa memang gemar lah, sonok buat lah. Ni lepas tu tajuk kepada album Rosindu Keamanan. Okey. Ha, dia lagu Keamanan ni pun dia ada signature dia sendiri yang tu arpeggios dia. 4 string arpeggios. Dah lama tak main. Okay, tak apa. So untuk lagu Kromok ada favorite riff? Mesti banyak. Tujuh sikit-sikit. Han tinggal tujuh semua lah. Sebab dia yalah dah pernah favorite riff lah untuk ni kan. Dah pernah. So bila di invite dalam Kromok tu lagi kata orang lagi bertambah lah knowledge tu kan. Paling sedap lah. Farewell. Okay, farewell. Okay, ada. Bagi lah, lebih sikit. Jamu sikit. Untuk lagu promo yang kerap. Ada lagi yang lain. Yang lain lagu apa? Yang lain lagu. Kan ada macam time practice ke apa? Ada macam spek, macam orang kata lagu wajib riff tu mesti nak main ke? Walaupun tak perform ke apa, tapi kalau nak practice ke apa mesti riff tu harus kau main. Ada tak riff yang macam tu?
So, ada orang kan dia ada dia punya selalu dia punya apa kita panggil tu, bukan trademark, macam dia punya warm up dia. Warm up dia kan. Ha. Kalau warm up scaling tu bukan riflah. Riflah kan. Biasanya lah ha. Sebab aku banyak banyak riff pakai. Ha. Tapi kebanyakan chord yang aku suka pakai okay, yang tadi tu banyak lokal semua kan? Ada tak yang international punya riff-riff? Di mana 70s, 80s, 90s, 2000, 2010 masa 2020. Kau ada riff yang international. Di bopel pun dia bagi kan? Okay, kan di bopel dah lah ni. Mesti banyak lah. Yang favorite. Letak lah. Yang 556, 567 lagu tu. Bukan lagu lah riff. Hammerfall. Hearts on Fire. Hearts on Fire. Hearts on Fire. Betul lagu. Oh, immediate ni. Minat pattern ni kan. 2 minit 9. Okey. Power 3. Instrumental. Agak-agak. Okay, lagi pun hang dulu pernah main dengan emulation kan? Ada riff yang zaman hang main dengan emulation yang hang prefer? Haa, oh, okay. Ada. Okay, betul. Lagu sendiri tapi dah lama tak main kan? Lupa tajuk lah. Apa tajuk ni? Memang tak ingat langsung. Banyak dah lupa. Tapi kalau riff Metallica tu okeylah. Tu dah memang kata orang. Dia kira Metallica dah banyak sangat. Aku malas dah. Malas nak tanya lah. Malas nak main pun. Brother Fear. Sebenarnya tadi tu riff Family Fear. Tahu ya, first of Armageddon. Okey. Tanya soalan cepu mas lah. Favorite riff top 3 dalam sepanjang hang main gitar. Favorite riff top 3 sepanjang hang, tak kira genre, tak kira luar negara, tak kira negara, sama lah. Yang top 3 bantai top 3, nanti aku potong lah. Apa aku cakap ni. Ok, hang beritahu. Tahu lagu apa? Ini lagu rantai. Okay. Wings. Okay. Lebih kurang lah kan. So, lagu yang menjadi kegemaran jugalah di dekat kampung pun bawa ke KL bersama. Lagu daripada kumpulan Bloodshed, Samarkan. Samarkan. So yang last lagu apa? Lagu Left Handed ni memang kuat lah. Semangat Lamina kan. Biasa orang main lah. Kan?
So ini ajalah.